menegaskan pendirian parti itu dalam muafakat nasional tetap sama walaupun Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi sudah menyatakan tiada kerjasama politik di antara kedua-dua parti pada pilihan raya negeri PRN, Melaka pada akhir November ini. Naib Presiden PAS, Idris Ahmad, berkata hal itu kerana setakat ini tiada keputusan rasmi daripada Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO berhubung perkara itu dinyatakan. Setakat hari ini, keputusan daripada MKT tak ada pun sebut begitu, tiada muafakat nasional pada pilihan raya negeri Melaka. Jadi, kita pakai keputusan rasmi itu. Jangan memecah belahkan kami, katanya ketika ditemui selepas majlis sambutan Maulidur Rasul peringkat wilayah Persekutuan di Kuala Lumpur hari ini. Ahmad Zahid baru-baru ini berkata, parti itu tidak akan bekerjasama dengan Bersatu mahupun PAS pada PRN Melaka yang akan berlangsung November ini sekaligus menegaskan keputusan mereka mahu bergerak sendirian.